Ada yang pernah berpesan kepadaku, carilah pengalaman dalam hidup ini untuk aku mengenal erti kehidupan. Hiduplah sebagai seorang musafir dan mengembaralah di bumi ini, umpama air yang bergerak di sungai-sungai menuju ke lautan yang luas. Aku hidup di jalanan, mengembara bersendirian ke tempat yang asing untuk mencari diriku sendiri, untuk mencari pengalaman baru, untuk mengenal pencipta sekalian alam, melihat keajaiban dan keindahan ciptaannya. Aku mengembara di bumi Asia untuk melihat sendiri warna-warna kehidupan dan keindahan alam di sepanjang perjalananku. Dengan basikal, aku menjelajah. Setelah 4 bulan, aku mengembara, mengayuh basikalku berseorangan dari Mongolia hingga merentas ke negara China. Aku akhirnya tiba di Irkutsk Pass, di sempadan China dan Kyrgyzstan. Di sinilah berakhirnya perjalananku di negara China. Setelah banyak kenangan pahit dan manisku sepanjang aku merentasi negara yang besar dan mempunyai penduduk yang paling ramai di dunia ini. Dan bermulalah pengembaraanku yang seterusnya, merentas ke dunia Asia Tengah. Julai 2014. Aku berjaya merentasi sempadan Kyrgyzstan di Irkutsk Pass dari negara China. Dan bermulalah babak terakhir dalam pengembaraanku kali ini, mengembara di bumi Asia Tengah, menerokai gunung-gunung di Kyrgyzstan, negara tempat bertemunya pergunungan Pamir dan Tian Shan. Beberapa kilometer dari sempadan Kyrgyz di Irkutsk Pass, ada satu penempatan kecil orang Kyrgyz dan aku berehat semalaman di situ. Aku tinggal bersama dengan sebuah keluarga Kyrgyz, sepasang suami isteri yang mempunyai seorang anak yang kecil. Pada keesokan harinya, aku memulakan pendakianku, mengayuh perlahan-lahan merentasi kawasan pergunungan Pamir di bahagian selatan Kyrgyzstan. Aku mula mengayuh di sekitar 2,500 meter altitude, perlahan-lahan mendaki di kawasan pergunungan ini. Dan kadang-kadang aku bergerak laju menuruni bukit-bukit di sini ke kawasan yang rendah sebelum jalan di sini mula memaksaku untuk mendaki lagi ke puncak-puncak bukit yang seterusnya. Tiada jalan yang rata di sini. Bentuk muka bumi di sini dipenuhi dengan kawasan gunung yang tinggi. Aku melihat beberapa keluarga nomad tinggal di sekitar kawasan pergunungan di sini. Sama seperti di Mongolia dan di Xinjiang di China, mereka juga tinggal di dalam yurta ataupun dikenali sebagai bozui dalam bahasa Kyrgyz. Lebih kurang sama seperti orang nomad Mongol. Kehidupan masyarakat nomad Kyrgyz di sini banyak bergantung kepada kuda-kuda mereka sejak turun-temurun. Masa saya ke kemah orang-orang nomad di situ yang dinamakan bozui dalam bahasa Kyrgyz, mereka sangat peramah dengan saya, menjemput saya masuk ke dalam bozui mereka tu, kasih saya makanan dan minum teh. Masa saya nak beredar tu, saya ambil wallet saya dan nak kasih sedikit duit dekat diorang kerana diorang dah kasih saya makanan yang banyak, minuman dan sebagainya. Dan saya terperanjat bila saya tengok wallet saya dah kosong, cuma tinggal lebih kurang 200 som je lagi
lebih kurang dalam RM12 duit Malaysia. Saya ingat lagi masa saya di Irkutsk Pass di border Kyrgyz China, saya ada lebih kurang 4,000 som yang lebih kurang sama dengan RM300. Saya pun jadi panik. Kemungkinan duit saya tu dicuri masa saya tengah tidur. Kerana saya ingat lagi masa tu ada seorang lagi lelaki yang datang masuk tidur dekat-dekat situ. Dan duit 4,000 som tu saya letak dekat beg yang lain, bukan dalam wallet saya in case kalau jadi apa-apa. Dan ada kemungkinan duit tu diambil masa saya tengah tidur. Jadi saya pun minta maaf dekat tuan rumah tu, dekat tuan rumah Bozui tu. Saya cakap saya tak mampu nak bayar diorang, nak bayar makanan yang dihidangkan tu semua, kerana duit saya hilang, kemungkinan dicuri, ataupun mungkin juga saya tercicir dekat mana-mana. Dan dia cuma senyum dekat saya, dan dia bagi saya satu nasihat yang saya memang ingat sampai sekarang. Dia pesan dekat saya dalam bahasa Kyrgyz yang bermaksud, dalam hidup mengembara ni, jalanan tu sendiri akan kasih kita macam-macam jenis masalah untuk menguji kita. Tapi bila kita bersabar, jalanan yang sama tu sendiri juga akan tunjukkan dekat kita jalan penyelesaian kepada masalah yang kita hadapi tu. Aku berasa amat lega apabila tuan rumah Bozui berkenaan tidak mahu mengenakan apa-apa bayaran kepadaku. Aku akhirnya meminta kebenarannya untuk memacak kemahku berhampiran dengan Bozui beliau. Dan aku menghabiskan sisa-sisa hari yang tinggal dengan mengamati keindahan di sekitar tempat ini. Kagum melihat warnanya bertukar apabila tiba masanya untuk waktu siang digantikan dengan waktu malam. Pada keesokan paginya, aku meneruskan lagi perjalananku ke Saritash yang terletak cuma lagi 30 km di hadapan. Dan aku melalui kawasan pergunungan Pamir di selatan Kyrgyzstan, tempat berkelananya orang-orang nomad Kyrgyz. Aku bernasib baik apabila diberi tempat tinggal dan makanan secara percuma di sebuah hostel. Apabila pemilik hostel berkenaan mendengar cerita tentang kehilangan duitku. Aku akhirnya terjumpa baki-baki duit mata wang Cina yang masih tinggal dan menukarkannya ke mata wang Kyrgyz som di Saritash. Dan cukup untuk aku meneruskan perjalananku untuk ke Osh, bandar besar yang seterusnya. Aku mengayuh selama lagi 3 hari untuk ke Osh, yang terletak cuma lebih kurang 180 km di hadapan. Osh, sebuah bandar yang terletak di lembah Fergana, adalah bandar kedua yang terbesar di Kyrgyzstan selepas Bishkek, yang mempunyai penduduk seramai hampir 250,000 orang. Kebanyakan penduduk di sini terdiri daripada bangsa Kyrgyz, Uzbek, Tajik dan Rusia. Selain Kashgar di Xinjiang, bandar Osh ini juga adalah salah satu bandar terpenting di Asia Tengah di laluan sutera pada masa silam. Bandar ini juga adalah bandar tertua di Kyrgyzstan, lebih kurang 3,000 tahun, lebih tua dari bandar Rom.
Dan sama juga seperti di Kashgar, aku kerap mendengar laungan azan di sini. Semasa aku tinggal beberapa hari di Bandar Osh ini, aku berjumpa dengan seorang penduduk tempatan di sini yang fasih berbahasa Inggeris. Is the symbol of Sulaiman Mountain, desert, holy mountain. So you pass. Dan beliau membawaku ke sebuah gunung yang terletak amat berdekatan dengan Bandar Osh ini, Gunung Sulaiman. Illness. Do you believe that? Semasa aku mendaki ke puncak gunung ini, aku dapat melihat seluruh Bandar Osh ini dengan jelas dan jalan raya utama yang menghala ke sempadan Uzbekistan yang terletak cuma beberapa kilometer di utara dari Bandar Osh. Gunung ini pernah menjadi destinasi utama masyarakat Islam pada zaman dahulu dan sehingga kini ia masih lagi menarik ramai para pelancong asing dan juga tempatan untuk mendaki gunung ini. Aku mengambil masa lebih kurang 20 minit untuk mendaki gunung ini dengan menaiki tangga yang dibina di sepanjang lereng gunung ini untuk sampai ke puncaknya. Aku tiba di puncak Gunung Sulaiman ini apabila matahari telah meninggalkan bumi Kyrgyzstan ini. Dan aku melihat masih ramai pelancong-pelancong, terutamanya pelancong tempatan di puncak gunung ini. Di puncak ini juga ada sebuah surau yang kecil yang pada mulanya dibina sejak 500 tahun yang lalu, tetapi siap dibina cuma pada abad ini. So it is the footprint of his knees when he was praying here. And then you can see footprint of his elbow over there. Because it is tradition. And then you can see the footprints. And also you can see footprints of his fingers. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا عبده ورسوله Allah'a, Peygamberimize bu ötet bir So he's saying that when people come here, they see the holy prince and they believe more into Muslim religion. diniyerde Tura din bunu talaş tartışma yürgüleşecek o değil. Mucize bulanda. So he's saying that unfortunately we have a little bit split in Muslim religion, but all the prophets tried to unite religion. O Süleyman Peygamberimiz bir yerge taht kurat etti. Ondan keyin Afganistan'da Kuhu Süleyman deb Süleyman Toğusu var. There is in Afghanistan mountains called Kuhu Sulaiman, but he says that first was here, the prophet came to pray here. İndonezya'nın arcağında, bunlardan Malezya'nın arcağında. He's saying after Malaysia, there is one island, it's called Solomon Island. In Malaysia? After Malaysia, After Malaysia? Solomon Island. And in Indonesia. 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 Avustralya'nın üstünde de. Like he's Gire saying, gire. North Australia. Anlaşıl. Адамнан просто битуасын айтпаймын сізге. Миллион барады осы жаққа ошонун ичинен айтпаймын. Çok zeki. Setelah menghabiskan masa beberapa minit di sini, aku pun turun semula ke Bandar Osh di waktu malam, bersiap sedia untuk meneruskan perjalananku.
Pada keesokan paginya, aku bersiap sedia dan kembali semula ke jalanan. Mengayuh dalam cuaca yang amat panas di selatan Kyrgyzstan. Aku mengayuh dengan perlahan kerana banyak pendakian di sini. Aku menuju perlahan-lahan ke arah utara. Cuma beberapa jam sahaja aku mengayuh. Cuaca menjadi terlalu panas apabila menjelangnya tengah hari dan aku bercadang untuk berhenti sementara di sebuah kedai. Dan di situ aku berjumpa dengan pemilik kedai berkenaan, iaitu sebuah keluarga Kyrgyz yang amat peramah, dan aku sempat beramah mesra dengan anak-anak mereka. Keluarga berkenaan akhirnya mengajak aku untuk berehat dan bermalam di rumah mereka sebelum aku meneruskan perjalananku. Mereka melayanku seperti keluarga mereka sendiri dan salah seorang anak mereka amat fasih berbahasa Inggeris. Mereka juga membawaku ke kebun mereka yang terletak tidak jauh dari rumah mereka. Keluarga Kyrgyz ini menjalani kehidupan mereka di kawasan luar bandar ini dengan begitu tenang dan jauh dari masalah kehidupan di kota-kota yang besar. Pendapatan harian mereka banyak bergantung dengan tanaman mereka dan penjualan barangan runcit di kedai mereka. Aku sentiasa kagum melihat kehidupan orang-orang begini, terutamanya mereka yang tinggal di luar bandar. Kagum melihat cara hidup mereka yang dikelilingi oleh persekitaran yang amat berbeza. Persekitaran seperti ini banyak mempengaruhi dan membentuk perlakuan mereka. Mereka kelihatan begitu tenang dari air mukanya dan percakapannya. Secara tidak langsung, aku mendapat banyak inspirasi daripada memerhatikan secara dekat kehidupan keluarga ini yang amat berlainan daripada kehidupanku beberapa tahun yang lalu semasa aku tinggal di kota Kuala Lumpur. Saya memang begitu berminat untuk lihat cara hidup orang-orang yang tinggal di luar bandar ni. Bukan saja di Kyrgyzstan ataupun di Mongolia, tapi juga masa saya mengayuh di kawasan pedalaman di Iceland, Sweden dan Norway dulu. Ini adalah kerana ia adalah satu-satunya impian saya untuk hidup di luar sistem yang ada sekarang. Sejak dulu lagi, masa saya masih bekerja di Kuala Lumpur dulu, saya banyak buat research tentang kehidupan di luar bandar. Saya banyak baca artikel, terutamanya di forum-forum di internet. Dan ada kajian yang daripada orang-orang experts ni yang cakap, masyarakat di luar bandar, walaupun pendapatan mereka ni kurang berbanding dengan mereka yang bekerja di bandar-bandar yang besar, tapi mereka ni lagi optimistik tentang masa depan mereka dan lagi gembira dengan kualiti hidup mereka dan juga lagi in control dengan kehidupan mereka.
Saya ingat lagi masa zaman saya belajar di universiti dulu ataupun masa saya bekerja dulu. Every time bila ada cuti yang lama, kadang-kadang saya tak tahu nak buat apa dengan masa saya tu dalam cuti yang lama tu. Kerana saya dah terbiasa dengan timetable hidup saya yang dikontrol oleh orang lain. Jadi saya mati akal, tak tahu nak buat apa, tak tahu nak buat aktiviti apa untuk penuhkan masa lapang saya tu. Dan at one point dalam hidup saya cuba untuk ubah sikap saya tu dan cuba untuk kontrol hidup saya sendiri dalam semua aspek. Setelah sehari aku berehat di rumah keluarga tersebut, aku kembali semula mengayuh di jalanan. Menjelajah dengan basikalku, menerokai tempat-tempat yang indah di selatan Kyrgyzstan. Menikmati suasana yang harmoni pada setiap ketika. Menghargai udara yang amat segar dan nyaman dalam setiap nafasku. Semakin hari, aku semakin hampir ke penghujung pengembaraanku kali ini. Semakin hampir untuk aku pulang ke pangkuan keluargaku. Dan aku selalu membayangkan saat-saat aku bersama keluargaku yang tercinta di dalam mindaku.